Tiga bala bomba dan penyelamat BBP di daerah Tumpat terbabit menguruskan pengebumian 31 mangsa COVID-19 setakat ini. Dua proses terbaharu dijalankan pada 27 Mei membabitkan wanita warga emas berusia 69 tahun di tanah perkuburan Islam Kampung Kelaboran disusuli jenazah lelaki sama usia di Kampung Geting. Ketua BBP Pengkalan Kubur merangkap penyelaras operasi COVID-19 daerah Tumpat, Penolong Penguasa Bomba Raja Arisan Raja Ismail berkata, urusan pengebumian membabitkan 4 anggota daripada pasukan khas bahan kimia berbahaya Hazmat, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kelantan bersama Kakitangan Kesihatan yang mengendalikan sepenuhnya operasi itu. Tinjauan dilakukan di sekitar tanah perkuburan itu mendapati beberapa ahli keluarga dilihat hanya mampu memandang dari jauh sambil merakamkan gambar atau video menerusi telefon bimbit untuk simpanan peribadi. Hari ini merupakan pengurusan jenazah COVID untuk daerah Tumpat seramai 30. Ini merupakan jenazah yang ke-30 bagi daerah Tumpat. Dan gerak kerja pengurusan jenazah pada hari ini kita turut dibantu oleh seramai 10 orang daripada unit Kota Baru dan juga dibantu oleh anggota bala bomba dan penyelamat Tumpat. Dan untuk maklumatlah, maknanya kepada para pendengar semua, kes COVID di Tumpat ni agak tinggi. Jadi nasihat pada penduduk kawasan Tumpat amnya, silalah ambil perhatian yang serius untuk menangani, sama-sama menangani masalah COVID. Hari ini berapa jenazah di sana? Dan kita sekejap lagi, untuk makluman, hari ini kita ada 2 jenazah. Ini di perkuburan Kelaburan dan sekejap lagi kita akan mengurus jenazah di perkuburan Genting, kawasan Kelabu. Keseluruhan 30 kan semua? Keseluruhan setakat ini